Ayo. Dia suruh? Hah? Siapa suruh? Wiz suruh. Tanda harus Wiz dia tak boleh percaya. Tak apalah kita rekod je. Wiz dia selalu suruh pergi expressway. Ha? Building ni lain. Apa? Ni orang rekod ni berbual. Orang nak tersedak. Mari orang minum. Besar habis pemerik. Ayah dia you pergi dengan kakak itu. Kakaknya tahu jalan kan? Yalah, of course. Mana? Gate-nya? Sultan gate. Ni depan ni, on the left. Okay, tell me where to turn, kak. Yelah, depan ni lah. Tak depan lah. Habis ni apa ni kat map ni? Tak tengok. Apa? Dah, dia kata dia dah mengaku dia pandai. Siapa? Dia lah. Dah tak payah ini. Sis ada orang pandai. Memang kadang-kadang dah kat sini apa? Alamak, tak ada parking lah. Macam mana ni? Mana dia tahu? Dia belum pergi depan apa? Depan-depan. Go in front the left. Got in front got one parking and another parking on the left. Yang kat situ pun ada apa that side tu. Ayalah. Actually got three parking dah. Kenapa ramai orang ni hari? Itulah, tu dia is Thursday leh. Ibu dia yang tak boleh jalan. Ha? Tak apa ni around this area. Ni apa orang ni ambil video? Ni apa sih motor? Cute dia. This one. Mahal sih. Dia jangan tengok ada drive eh. Tu cucu dia dah bising dah. Mama, hey, berak agaknya tu kak. Apa kentutnya kuat dah? Tu kentut. Ha. Kentut tangan dekat tepi. Ha. Kentut dia semua kuat. Pat gitu. Okay. Apalah? Ya. Dah boring tu. Berak tu. Tak belum ada bau. Tadi nak pergi mana pula? Entahlah, belok je lah kau. Depan parking. Depan ni boleh masuk kak? Tak boleh. This is one way. Eh, kalau kita tak dapat, kita just park kat building tu sudah. Okay. Sekejap. Alah sayang, kesiannya. Hey, tunggu lah. Okay. Terima kasih, Pek. Apek baik. Kenapa nak angkat tangan? Dah! Pusing! On the right is parking. Ni parking. Tak ada parking ni? Hah? Satu ni? Ada nombor satu? Awak nak nampak ada orang masuk? Lori tu tadi masuk lah. Van bukan lori. Habis sekarang nak parking kat mana? Kat building tu tak boleh? Kat left situ tu. Tapi tak tahu mana masuk balik. Van pergi straight ni? Ni boleh turn left tak ni? Tak boleh kan? Tak boleh. Tak boleh. Budak tu pun dah boring. Eh, dapat kat building tu sudah. Apa nama building dia? Apa building tu? Sultan Plaza. Sultan Gate eh? Hutan Plaza. Kenapa you? Kok ramai orang? Banyak kereta lah. Hari ni ada apa event? Minto Road. Oh, asyik Minto itu Road. Pun isu. Kenapa you? Apa dia? Nak susu tak? Nak susu? Syah tak? Tadi pukul berapa tu minum? Wait lah, I go first lah, you wait. Sini dah boleh go straight je dia kata. Eh, tapi tu tak boleh masuk. Macam mana nak terus masuk? Ni boleh terus masuk? Tak ni, macam mana? Hah? Aduh. Tak nampak? Okay, jalan. Eh, dia jangan langgar ni, kerb. Okay, jalan kau. Dia building yang ini kan? Yes. Okay. Ya, sayang. Boleh masuk berak kapal. Berak eh? Aduh. Agaknya lah tu. Okay, kita cebok keluar. Ni boleh parking eh? Actually, yang ini should be pasal you naik koran. Wah, ya. Want to proceed it?